سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pagi ini kita baca ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima naqdihim mitsaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'i wa nasu haddan mimma dhukiru bihi wa la tazalu tattali'u 'ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu 'anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Shadaqallahul 'azim. Fabima naqdihim mitsaqahum la'annahum, maka dengan sebab mereka memecahkan, yakni mencabuli perjanjian setia mereka, la'annahum, kami laknatkan mereka, wa ja'alna qulubahum qasiyah, dan kami jadikan hati mereka keras membatu, yakni tidak mahu menerima kebenaran. Yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'i, mereka sentiasa berubah kalimah-kalimah yang ada dalam kitab Taurat dengan memutar-balikannya dari tempat-tempatnya dan maksudnya yang sebenar. Wa nasu haddan mimma dhukiru bihi, dan mereka melupakan, yakni meninggalkan sebahagian dari apa yang diperingatkan kepada mereka dengannya. Wa la tazalu tattali'u 'ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, dan engkau wahai Muhammad sentiasa dapat melihat perbuatan khianat yang mereka lakukan, kecuali sedikit dari mereka yang tidak berlaku khianat itu. Fa'fu 'anhum wasfah, oleh itu maafkanlah mereka wahai Muhammad jika mereka sedia bertaubat. Fa'fu 'anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin, kerana sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalnya. Ayat ini menyatakan akibat daripada pelanggaran janji, memecahkan perjanjian setia yang antara manusia, khususnya Yahudi, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi penghujung ayat ini kita masih belum sentuh lagi, yaitu faman kafara ba'da dzalika minkum faqad dhalla sawa'as sabil. Barang siapa ingkar kufur kepada perjanjian itu, mereka tidak memandang faedah, mereka tidak memandang ada faedahnya daripada menuruti perjanjian, mengamalkan perjanjian, mematuhi perjanjian yang disebutnya dan diwujudkan secara kasarnya, yang pertama sembahyang, zakat, kemudian beriman kepada wahyu, kemudian melakukan amalan-amalan yang berupa jihad untuk masyarakat, jihad untuk ilmu, jihad dalam segala bentuknya. Jihad yang disebutnya dahulu, yang disebutnya dengan memberi hutang dengan hutang yang baik, tanpa melekat, tanpa menindas pihak lain bila diberi hutang. Artinya buat amal kebajikan, khidmat masyarakat, berbuat amalan sunnah, sedekah, khairat, ini semua ini termasuk di dalam memberi hutang dengan hutang yang baik. Kemudian barang siapa yang menolak jalan ini, yang memilih jalan lain, menolak jalan sembahyang, tak mau sembahyang, tak mau zakat, tak beriman kepada Islam, tak beriman kepada Quran, kepada wahyu fitrah, kalau begitu orang ini disebutnya faqad dhalla sawa'as sabil, dia sesat daripada jalan yang lurus. Orang yang sesat, apa yang diharapkan daripadanya? Orang yang sesat, dia hilang fokus, hilang petunjuk. Orang yang sesat di dalam hutang riba, apa yang boleh diharapkan daripadanya? Dia tidak lagi ingin berbuat sesuatu, apalagi sembahyang, apalagi zakat, dia berfikir tentang dirinya saja. Bagaimana untuk menyelamatkan dirinya ketika sesat di dalam hutang riba? Dia berfikir pada ketika ini bagaimana untuk menyelamatkan daripada binatang buah, bagaimana jalan untuk menyelamatkan, untuk sampai keluar kepada jalan yang petunjuk. Dia berfikirkan siapa yang boleh membantu untuk membawa keluar daripada kesesatan ini. Itu saja yang dipikirnya.
Tetapi bagi mereka yang mengikuti pedoman kejadian ini, dia tidak mengharapkan orang lain. Dia berfikir tentang bagaimana untuk membantu orang lain, bagaimana supaya dia mengeratkan hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya rahmat datang kepadanya mencurah-curah. Dia berfikir bagaimana supaya orang lain dapat dibantunya supaya hidup ini selamat, hidup ini dapat diteruskan fungsi hidup sebenarnya. Dia berfikir begitu. Dia berfikir bagaimana untuk menambahkan ilmunya dengan iman, dengan makrifat kepada Allah, dengan adanya hari akhirat, dengan bagaimana untuk disebarkannya kepada orang lain. Yang kau berfikir begitu. Sebab dia mempunyai pemikiran fokus. Dia memikirkan kepada jalan petunjuk. Dia berfikir bukan dalam lingkungan sesat dan sempit, tidak. Dia berfikir dalam dunia yang luas. Hidup di dunia ini bukan untuk dirinya saja, tetapi untuk keluarganya, untuk masyarakat dan untuk seluruh alam. Nabi Muhammad tidak dibangkit untuk dirinya saja, tidak, tapi dibangkit untuk seluruh alam. Jadi fikirannya pada ketika ini fikiran yang tidak sesat. Sesat namanya kalau seorang itu berfikir untuk dirinya saja. Dia berfikir tentang bagaimana untuk menyelamatkan dirinya saja, tidak berfikir tentang orang lain. Ayat menyatakan, "Faman kafara ba'da dzalika minkum", barang siapa yang berkufur, ingkar dari antara kamu, faqad dhalla sawa'as sabil, maka sesungguhnya yang tersesat dari jalan yang lurus. Orang yang sesat daripada jalan yang lurus tidak terjatuh. Orang yang sesat daripada jalan yang lurus tidak membina. Orang yang sesat daripada jalan yang lurus dan gelap pikirannya, tidak ada lagi. Itulah nasib mereka yang tidak menerima, tidak menyempurnakan kejadian yang berkaitan antara dirinya dengan Allah, dengan masyarakat dan dengan alam sekitar yang disebutkan dahulu. Kemudian yang kedua, ayat 13 ini menjelaskan lagi akibat daripada melanggar perjanjian ini. Apabila seorang itu sesat, bagaimana sesat? Apabila seorang itu sesat, kadang فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ, maka dengan sebab mereka memecahkan, yakni mencampuri perjanjian setia mereka dengan Allah. Ayat ini merujuk kepada Yahudi. فَبِمَا نَقْضِهِمْ, maka dengan sebab mereka, yakni Yahudi, yakni Bani Israel yang disebut dalam ayat 12 dahulu, وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Dengan sebab Bani Israel memecahkan, yakni mencabuli perjanjian setia mereka, mereka tidak sembahyang, mereka tidak zakat, mereka tidak memperkukuhkan iman kepada Rasul dan tidak membantu kerja-kerja Rasul. La'annahum, kami laknat mereka. Bahasa yang digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan menggunakan kami dalam bahasa biasa menunjukkan kami seorang yang bercakap atas nama orang ramai, tidak akan nama dirinya, tetapi ada lagi orang lain. Yang kedua dan ketiga, seorang-orangnya kami ini menunjukkan 3 orang dalam bahasa Arab. Kami laknat mereka. Siapa kami laknat? Kami yang laknat mereka. Ada 2 jawapan. Pertama sekali untuk menyatakan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala yang besar. Barang siapa laknat perjanjian, kami laknat mereka. Kami ini bagi orang yang berbangga dengan kedudukannya. Tuhan adalah hak untuk bangga. Tuhan adalah hak untuk takabur, untuk membesarkan dirinya. Maka di antara nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Asma'ul Husna, Al-Mutakabbir, yang besar. Allah Subhanahu Wa Taala berhak membesarkan diri sebab pada segala-galanya. Manusia tidak ada hak sebab dalam kelemahan ini padanya. Kalau dia bersombong, kalau dia takabur, maka dia tidak ada alasan kenapa dia sombong, sedangkan dia lemah. Bila dia masuk dia berubah, Allah Subhanahu Wa Taala qa'imun bi nafsihi, berdiri dengan sendiri, tidak berhajat kepada orang lain. Jadi la'annahum, akan nama Allah yang Maha Besar, kami maksudnya. Ataupun jawapan yang kedua, kami laknat mereka, yakni Allah, malaikat dan orang mukmin semua laknat kepada orang yang memecah perjanjian ini. Perjanjian ini kemudian kita langgar perjanjian, tidak ada harapan lagi untuk diambil faedah daripada orang yang seperti ini. Oleh kerana mereka ini membatalkan perjanjian, melanggar, mencabuli perjanjian mereka, la'annahum, kami laknat mereka. Apa arti makna? Laknat ini artinya jauh daripada rahmat. Al-fardu al-rahmatillah, jauh daripada rahmat. Kami harap
mengharapkan pertolongan Allah setiap hari, setiap petang, setiap waktu kita mengharapkan Allah tolong kita. Kita berdoa kepadanya, kita berzikir kepadanya, kita bersalat. Maka artinya kita mengharapkan rahmat Allah. Orang ini sentiasa terdedah kepada rahmat Allah, akan ditolongnya pada waktu jika dia memerlukan pertolongan, akan diberikan kepadanya bantuan ketika dia cemas, akan ditunjukkan kepadanya jalan apabila dia sesat, sebab dia tidak dilaknat Allah. Dia tidak dilaknat. Akan dilaknati seorang itu dalam hidup ini. Kita semua menjadi tolak dan sebelah, tapi dia mencari jalannya sendiri. Laknat orang ini. Apabila dia laknat, apalagi yang boleh diharapkan daripada orang yang itu hatinya tertutup daripada rahmat Allah. Apabila apalagi yang boleh diharapkan daripada orang yang iman yang tidak ada, sembahyang tak ada, puasa tak ada, tidak ada perasaan untuk membantu orang lain, tidak ada harapan. Tidak ada harapan. Oleh sebab itu, laknat adalah sesuatu yang sangat ditakuti oleh orang yang ada iman, oleh orang yang hatinya terbuka oleh ilmu pengetahuan. Hidup seorang mukmin dalam dunia ini sentiasa hendaklah seorang merasakan ilmunya sentiasa dahsyat kepada ilmu. Setiap hari kita mahu cari ilmu pengetahuan, dan ilmu yang pertama sekali menurut Imam Al-Ghazali adalah ilmu bagaimana untuk mengukuhkan iman kepada Allah. Setiap hari kita mengenali kebesaran Allah. Setiap hari kita lihat bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak jadikan alam ini dengan sia-sia seperti begini. Mahu manusia itu hidup bahagia dalam nikmat dan rahmat Allah. Kalau begitu mereka tidak laknat. Wa ja'alna qulubahum qasiyah, dan yang kedua apabila Tuhan laknat, hati mereka qasiyah, keras membatu. Keras. Manusia ini hatinya apabila lembut, dia boleh menerima. Bagaimana bumi yang lembut, tanah yang lembut, dia menerima pokok-pokok untuk ditanam padanya. Tapi jika bumi ini hati, bumi bagaikan batu, macam batu ke mana boleh ditanam padanya, tidak ada faedah padanya sama sekali. Sebab hatinya keras membatu. Keras. Hati bagaikan bumi. Bumi yang ditimpa hujan dan menyerap air ke dalamnya, dia bersedia mengeluarkan hasil untuk faedah manusia. Tetapi apabila hati ini membatu, bumi yang membatu, hujan yang menimpanya tidak memberi faedah, dia tidak bersedia untuk mengeluarkan pokok-pokok sayuran, pokok-pokok untuk faedah manusia. Inilah hati apabila dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, membatu, keras membatu. Wa ja'alna qulubahum qasiyah, hati mereka ini keras. Hati boleh dilembut dengan zikrullah, baca Quran, hati boleh dilembut. Setiap salat, hati boleh dilembut. Berfikir, hati boleh dilembut. Tunduk patuh kepada kepada Allah, kepada perjanjian, hati menjadi lembut. Seorang yang bergerak di dalam dunia ini, jika dia mematuhi perjanjian di jalan raya, mestinya patuh pada undang-undang. Ada kawasan kampung yang tak boleh laju, tak boleh dipandu dengan laju. Ada kawasan yang berbatu-batu, ada macam-macam tadi, api mesti pakai dengan betul masuk. Orang yang mengingati perjanjian ini, hatinya lembut, hatinya terikat dengan peraturan-peraturan. Apakah orang ini tidak berfaedah? Dia berfaedah untuk dirinya dan bukan orang lain. Apa yang boleh diharapkan kepada orang yang apabila menyalahgunakan peraturan dipandunya motosikletnya dengan laju, dikenali dengan makrifat. Apa yang diharapkan kepadanya? Bahaya yang boleh diharapkan daripadanya. Kemana dia akan pergi? Dia tidak melalui jalan yang lurus. Dia tidak pasal dia tumpang, dia jatuh. Sebab peraturan tidak ada padanya. Hatinya keras membatu, hatinya tidak fikir dalam orang lain, dia fikir dirinya sahaja. Jadi oleh kerana itu, bahaya apabila seseorang manusia hatinya keras. Berusahalah supaya hati menjadi lembut. Ala dzikrillah rahmatil qulub. Zikir kepada Allah, zikir, banyakkan zikir. Zikir ini tidak semestinya, tidak bermakna kita selalu menyebutkan. Zikir ini kita lihat seorang duduk sentiasa berdoa, kemudian tangannya buat tasbih besar, buat tasbih besar, dan kita semayang tak berdoa. Tidak itu zikir. Bukan itu saja. Kadang-kadang zikir dan semua ini pun hatinya kosong. Subhanallah, hati kosong.
maka subhanallah ini subhanallah yang positif sebenarnya untuk dunia hidupnya. Jadi kalau begitu zikir boleh jadi seorang yang tidak di sini, tetapi zikir melihat kepada kejadian alam, ciptaan Allah, berfikir, mendapatkan ilmu, ini namanya zikir. Zikir dalam konteks yang lebih umum dan lebih luas. Katanya, kami jadikan hati mereka ini qasiyah keras. Apakah orang yang hati kerasnya sedia mengeluarkan sedia salat? Tak mau. Jika dia bersalat, penuh dengan bangga. Dia salat dalam salat sentiasa mencari kelemahan-kelemahan pihak lain waktu salat. Dia apakah bersedia untuk mengeluarkan zakat? Dia tidak bersedia untuk mengeluarkan zakat. Kenapa zakat boleh bantu orang lain? Harta yang dicarinya adalah daripada titik belumnya. Boleh memberi orang lain yang adalah hak untuk mendapatkan hati. Kekayaan yang ada pada itu terhadap mereka malas untuk tidak bekerja berbagai-bagai alasan. Alasan yang sebenarnya ialah hati keras. Hati yang lemah bukan saja zakat, tetapi bersedia untuk tolong di mana saja ada manusia yang lemah dan memerlukan bantuan. Apalagi untuk menindaskan mereka jauh sekali. Untuk menindas, tapi membantu mereka. Wa ja'alna qulubahum qasiyah. Inilah yang akibat daripada tak sembahyang, tak puasakan, tidak percaya, tidak beriman, dan tidak mengukuhkan institusi kerasulan, dan tidak bekerja untuk faedah masyarakat. Hati menjadi keras. Apabila hati menjadi keras, satu penyakit yang tidak diubati, dia boleh menjemput penyakit yang dua datang. Dua penyakit yang sedia ada jika tidak diubati dengan segera, dia akan menjemput penyakit yang ketiga datang. Begitulah seterusnya sehingga orang ini mati. Habis usianya mati. Pasal apa? Dia ditekan oleh penyakit yang tidak diubati. Apabila seorang itu dilaknat Allah, satu penyakit besar, penyakit ini, serius penyakit ini, kemudian jika tidak diubati, menjemput penyakit yang kedua, namanya al-qalbul qasi, hati keras, penyakit kedua. Apabila dua penyakit ini ada pada seorang ini, ada menjemput penyakit yang ketiga jika tidak diubati. Penyakit yang ketiga ini yuharrifuna al-kalimah an mawadhi'i. Dia mentafsirkan kitab suci menurut nafsu. Ini suatu hal yang sangat bahaya. Apabila sanggup mengubah kitab suci Al-Quran, kitab suci Taurat, apalagi yang ada padanya. Islam sudah tidak ada lagi, ajaran Rasul tidak ada lagi, iman sudah tidak ada lagi. Kufur sama saja dengan antara dirinya dengan orang kafir. Walhamdulillah. Sebab kitab suci yang diputar yang diubah. Buku perjanjian yang itu tempat yang dikatakan bayar yang tulisnya dikatakan tak perlu bayar. Tempat yang dikatakan miskinnya dibayar dalam 1-2 bulan, dia kata bayar, dia tidak pernah merasakan bayar. Bahaya orang yang sempurna ini. Bahaya. Ini namanya yuharrifu dan kalimah mawadhi'i. Mereka mengubah segala kalimah yang ada dalam kitab suci dengan memutarbalikkan dari tempatnya dan maksudnya yang sebenarnya. Kemudian nanti kita tidak bawa masa sesuatu waktu kita mulai dengan duduk